selai. Lili nak tukar sama bu? Lili? Ha? Lili pakai sama bu? Ha? Ha? Tak boleh lah. Ha tu? Masa dia tak anak? Hashtag Bibon like. Lain bisa lain, beli lah. Hi! Live for live! Hindi! Kawala ko eh! Ito na, very bad connection doon. Dari ako sa kito yun. Rotate na di ba? Yawa po ni si Milky. Ay, burikat! Kawala yung bukit! Bawa kaki. Biar tuan ikon ni. Mana? Ya awak si Melika.